Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak. Taufik nak balik kampung. Iko, aku nak bahasa Rau lah. Bahasa Melayu Rau. Iko, kini kita nak buat hari raya ke PJB, Batu Haji. Ke rumah Ongah Asrul Watan. Asrul Watan pula Rau juga. Jadi, aku yakin kerabat-kerabat RCC di mana-mana pun berada, pohonlah Asrul Rau, Asrul Melayu Rau ya. Jadi untuk edisi lebaran hari ketiga ko sengaja aku menggunakan bahasa Melayu Rau untuk mengona-ngona kampuang. Jadi tahun ini itu bisa pulang ke kampuang ke Rau ya, bersama kaum-kaum perabet-perabet sana memilih di Rau, tapi kita mengunjungi kaum-kaum kita dunsanak-dunsanak kita kurang Rau yang monotop di Batam ya. Orang Batam asal Rau. Orang Rau asal Batam lo, orang Rau lo gitu, orang Batam asal Rau, asal lagi tu ko, kan? Jadi ko jalan menuju ko Batu Haji, JB. Ada lah kita telepon Ongah Asrul Watan, ayo di rumah kena. Jadi mudah-mudahan, bahkan perjalanan kita lancar-lancar sama ya. Begitu podah. Buku podah lain masalah. Jadi Rumah Hitam Jer Channel, ikuti kaum-kaum Rau Rau untuk bari raya di Batam. Di muka kita nampak gak? Kerabat-kerabat RJC di muka kita kini itu orang nak berayu juga, ya kan? Pakai mobil box, tapi lengkap jo dinding-dinding kerangkengnya. Apa itulah semangat bari raya Gojer. Mengunjungi kaum-kaum tarik kerabat, sanak pemilih jiran tetanggo. Oh, dok orang duduk-duduk kan? Itu tahu gitu kok dok. Orang Rau tahu Hindu, tahu gitu dok. Mungkin orang Rau empat dok. Okey Jer, itulah masuk ke perumahan PJB ko ya. Tu kita sampai ke rumah, dekat lain ke rumah Ongah Asrul Watan. Nah, salah ko simpang ko belok kida kita gitu, mah. Ko belok kida, siang belok kida, ambil dua sini ko belok kanan. Oh gitu tu. Dengar lah ko, Ongah Asrul Watan tu bahasa Melayu Rau belum nyambut gitu ko. Oh ko, ko Rau gitu. Jer, okay Jer, sampai gitu. Aku rumah Ongah Asrul Watan gua dua lantai ya. Ongah Rau, di PJB. Kita cari tempat parkir di mana cak eh? Habis itulah kau sompik ke payah orang lalu-lalu kau. Kau ancak parkir ke tau dua. Alhamdulillah Jer, sampai kita lah parkir, turun kita dulu, sampai kita ke rumah Ongah Asrul Watan. Okey Jer, itu Sultan, Raja, sama jomaknya. Sampai rumah Ongah Asrul Watan.
Assalamualaikum nggak? Hah, tuh. Oh, enggak. Bang Ajao. Apa mau? Oh, rumah hitam banget. Itu orang mana? Orang mana? Kok ada di sini? Paling mati dong. Scripting. Iya. Iya. Kau tahu, Kita balik ke kampung juga, dan kenang-kenang kampung halaman. Kita balik ke kampung juga, asa bertemu rakan dan kawan. Kalau mak anugerah ke rumah, rumah pakai pisau rau. Jarang khusus di Batam punya. Opo awal gawak ke kawan Batam Malaysia. Mulai suka datang ke Batam. Assalamualaikum. Pak Jo, juga. Ini. Terima kasih banyak. Ini. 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 Ini